fi jama'atin fa ka'annama qama nisfal lain wa man shalla subha fi jama'atin fa ka'annama shalla al-laila kullahu. Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu berkata bahawa beliau mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang menunaikan solat isyak secara berjemaah seolah-olah dia berdiri beribadat separuh daripada malam, dan sesiapa yang menunaikan solat subuh secara dengan berjemaah seolah-olah dia bersolat sepanjang malam. Hadis riwayat Imam Muslim rahmatullahi alaihi. Saya ulang, Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu berkata beliau mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang menunaikan solat isyak secara berjemaah seolah-olah dia berdiri beribadat separuh malam, dan sesiapa yang menunaikan solat subuh dengan berjemaah seolah-olah dia bersolat sepanjang malam. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna asqala salatin alal munafiqina salatul isya'i wa salatul fajr. Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya solat yang paling berat bagi orang munafik ialah solat isyak dan subuh. Hadis riwayat Imam Muslim rahmatullahi alaihi. Saya ulang sekali lagi, Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya solat yang paling berat bagi orang munafik ialah solat isyak dan solat subuh. Hadis riwayat Imam Muslim rahmatullahi alaihi. Insya-Allah kita dapat ambil tiba dapat amaran pasal perkara.